Kalau kamu melakukan sabotaj ini dengan mewawarkan, kita pastikan jangan sampai kita undi Pakatan Harapan di negeri, di enam buah negeri dalam pilihan raya negeri. Tindakan kamu ni menyebabkan akhirnya bukan Pakatan Harapan je kecundang. Bila kamu buat macam tu, kamu memboikot calon-calon daripada Pakatan Harapan, apa tindak balas yang kamu harap akan datang daripada penyokong Pakatan Harapan? Mereka juga akan boikot calon daripada Barisan Nasional. Jadi sebenarnya kamu ni kerja untuk siapa? Kamu dibayar untuk membantu siapa? Cuba beritahu betul-betul. You must have the balls untuk mengakulah kalau dah betul-betul menyokong Perikatan Nasional, mufarakah dia daripada UMNO ni. Pergi sokong. Terang-terang. Bukan dengan buat kerja menghasut macam ni, lepas tu mengaku diri kamu ni penyokong Datuk Seri Najib. Tindakan kamu ni lah sebenarnya yang jeopardize peluang Datuk Seri Najib untuk dibebaskan. Kita patutnya dah belajar melalui kesilapan-kesilapan yang lepas. Dulu kita menggunakan cara konfrontasi. Kita lawan Mahathir. Kita lawan Muhyiddin. Ismail Sabri pun kita lawan. Bila Ismail Sabri tak nak ikut keputusan parti, kita suruh Ismail Sabri menarik sokongan terhadap Muhyiddin Yassin. Dia tak nak tarik sokongan. Kita serang Ismail Sabri. Kemudian dia jadi Perdana Menteri. Itu pun atas sokongan daripada Datuk Seri Najib. Atas sokongan juga daripada Datuk Seri Zahid. Kalau tak ada sokongan Datuk Seri Zahid dan Datuk Seri Najib, Ismail Sabri pun tak boleh jadi Perdana Menteri tau. Kena ingat tu. Tapi apa jadi pada Datuk Seri Najib akhirnya? Akhirnya, apa yang dirancang oleh Mahathir, apa yang diteruskan oleh Muhyiddin, ketika zaman Ismail Sabri, Datuk Seri Najib tetap ke dalam. Bila nak masuk dalam ni, tuan-tuan, Ketua Hakim Negara lantikan Mahathir. Peguam Negara lantikan Muhyiddin Yassin. Diteruskan oleh Muhyiddin. Tuan-tuan, kalaupun Datuk Seri Anwar Ibrahim nak tukar Peguam Negara, dia perlu mendapat perkenan ke bawah Duli Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Jangan lupa. Kalaupun Datuk Seri Anwar nak menukar Ketua Hakim Negara, nak betulkan disebabkan pelantikan Ketua Hakim Negara ini telah dibuat tanpa melalui proses prosedur undang-undang yang betul, iaitu mesti dicadangkan oleh Judicial Appointment Commission. Tuan-tuan, bukan boleh suka-suka hati Perdana Menteri nak tukar. Tambahan pula, Perdana Menteri dah belajar melalui kesilapan Mahathir. Bila mana dia mengambil alih kuasa, dia tukar Ketua Hakim Negara, dia tukar Peguam Negara, dia gugurkan kes Lim Guan Eng. UMNO pada ketika itu henyak Perikatan ini, Pakatan Harapan henyak Tun Dr. Mahathir Lumat. Sampai tak sampai 6 bulan, orang dah mula membenci Tun Dr. Mahathir. Jadi takkanlah Perdana Menteri nak ulangi kesilapan dia. Dia akan ada masa bila mana masa yang sesuai untuk kita tukar kerajaan, tukar apa ni, Peguam Negara, tukar Ketua Hakim Negara. Dan itu pun akhirnya kena faham bahawa ianya perlu mendapat perkenan ke bawah Duli Tuanku. Kalau Tuanku tak perkenan, tuan-tuan, segala apa bentuk lantikan tanpa tanda tangan Tuanku, ianya tidak boleh dibuat, tuan-tuan. Jadi ini kita kena faham dengan semasak-masaknya. Sama juga dalam konteks pengampunan digaja. Kita semua tanya, tuan-tuan, apa sebab? Apa sebab ke bawah Duli Tuanku tidak boleh memberikan pengampunan kepada Datuk Seri Najib Tun Razak? Tuan-tuan, saya lagi nak lihat Datuk Seri Najib ni dibebaskan. Sebab apa? Sebab saya pernah duduk dalam ISA. Bukan sekali, dua kali. Kali pertama 2 bulan, kali kedua 2 tahun 2 bulan. Pernah di lock up 11 kali. Tuan-tuan,
Saya tahu macam mana perasaan duduk dalam penjara ni. Saya tak nak tengok Datuk Seri Najib ni masuk penjara, apatah lagi duduk lama dalam penjara. Tapi saudara kena faham juga, ke bawah dulu tuanku mesti ada alasan yang munasabah. Kenapa? Kenapa petisyen pengampunan diraja yang dibuat oleh Datuk Seri Najib tidak dipertimbangkan untuk didengari buat masa ni? Apa sebab? Kita tak tahu. Hanya ke bawah dulu tuanku je tahu. Sama ada dia nak ikut prosedur betul-betul. Apa prosedur betul-betul? Kalau ikut prosedur lembaga pengampunan, untuk membolehkan seseorang itu memohon pengampunan, prosedur dia tuan-tuan, dia mesti menjalani hukuman sekurang-kurangnya 1/3. Kalau kes ni nak dibawa, maknanya pengampunan diraja kepada Datuk Seri Najib ni nak dibawa kepada lembaga pengampunan diraja, ianya mesti melalui 1/3. Maknanya kalau 12 tahun hukuman Datuk Seri Najib, dia kena 4 tahun baru boleh masuk lembaga pengampunan. Itu sebab Datuk Seri Azalina menegaskan dalam mesyuarat MKT UMNO bahawa walaupun ikut prosedur begitu, tetapi kita lihat dalam kes yang melibatkan Datuk Seri Anwar Ibrahim tahun 2018, 5 hari selepas Tun Dr. Mahathir mengangkat sumpah ke bawah duli Sultan Muhammad V, Sultan Kelantan yang di-Pertuan Agong ketika itu, telah menggunakan kuasanya di bawah perkara 42 Perlembagaan Persekutuan untuk memberikan pengampunan diraja kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi tuan-tuan kena faham, memang ikut prosedur kena tunggu 4 tahun. Tetapi kalau ke bawah duli tuanku, dia nak ambil risiko, dia tak peduli apa orang nak kecam, maka dia boleh buat. Tapi kena faham juga senario ketika itu. Ketika itu ke bawah duli tuanku Sultan Muhammad memang tak nak dengan Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri. Tuan-tuan pun tahu bagaimana raja-raja Melayu ni cukup membenci dengan Tun Dr. Mahathir. Bukan kita je menyampah dengan dia, raja-raja Melayu lagi menyampah. Sebab dialah orang yang telah menghapuskan apa yang dipanggil sebagai immunity raja-raja Melayu. Dia tarik kuasa raja-raja Melayu, dia menjadi maharaja. Itu sebab memang Sultan Kelantan antara orang yang cukup marah dengan Tun Dr. Mahathir. Kita lihat Tan Sri Anwar Musa yang menyokong kepimpinan Tun Dr. Mahathir ketika itu, yang membantu Tun Dr. Mahathir. Ini Anwar Musa sendiri bercerita dekat Paik Raja bagaimana dia mohon maaf kepada TMJ, kepada Sultan Ibrahim, Sultan Johor, kerana membantu Tun Dr. Mahathir untuk merekayasa cerita-cerita fitnah terhadap ke bawah duli tuanku Sultan Iskandar almarhum, dengan mengatakan almarhum membunuh adik kepada Prebet Adam. Sebenarnya benda tu semua tak wujud tuan-tuan. Tetapi itulah Mahathir tuan-tuan. Macam mana dia buat pada Datuk Seri Anwar, macam mana dia buat pada Sultan Johor. Itu sebab saya banyak kali beritahu dengan kawan-kawan PH, kalau mereka mampu untuk menganiaya Datuk Seri Anwar, mampu untuk menganiaya Sultan Johor almarhum, tak ada apa yang kita nak pelik. Dia juga mampu untuk mengadakan konspirasi untuk mengenakan Datuk Seri Najib Tun Razak. Ini kita ulang setiap hari. Tetapi kawan-kawan ni, saya pun susah jugalah sebenarnya nak bagi diorang ni faham. Banyak benda kita tak boleh cakap dalam live. Tuan-tuan mungkin nampak saya ni banyak benda saya dedahkan, tapi tuan-tuan tak tahu yang banyak benda saya tak dedahkan. Hati ni cukup sakit. Tapi ada benda kita boleh cakap, ada benda kita terpaksa tahan sabar tuan-tuan. Ada benda yang kita terpaksa tahan sabar. Hanya Allah Ta'ala dia yang tahu, saudara.